juga dah makan. Oh. Hmm. Ada dah. Ada cikgu. Allah. Assalamualaikum sahabat. Selamat pagi-pagi semua. Okey, aku harapkan dan semua yang awak lah. Okey geng. Rasa aku macam GoPro aku kabel ada problem ni. Okey geng. Hari ni aku dengan yalah. Cikgu Fendi. Halo. Mai idola. Sifu lauk darat ni. Lauk berdola, darat berdola. Hari ni kita mai naik Mambang Kuning. Mambang Kuning lama tak naik sian dah. Hari ni kita pergi spot padu geng. Spot dah. Tu spot dah. Nanti geng, kita jumpa kat sana, jom. Okay, geng, insyaAllah. Doakan untuk aku yang terbaik geng. Okay, assalamualaikum, jumpa sana geng. Ada arwah ya tak? Tak ada arwah ya? Dia pun ada arwah ya? Tak ada, tak bawa. Cikgu pegang, pegang. Cikgu nak atas tu. Cikgu nampak kayu besi palang, ada kayu palang. Cakap kayu tu. Ha, lalu atas yang nampak. Nampak dah kayu. Ha, cakup kayu dulu. Sat juga. Tapi depan sikit. Nampak kayu? Nampak. Ha. Ya. Ha, cakup. Halo. Kak lah, kak lah. Keliar tu. Keliar. Allahuakbar. Tak ni, saya ambil. Udah mati lah. Kalau mak, mati jam. Mati jam. Mati jam. Mana ni, pambut bahan tu. Mati je mana? Boleh lah, udah mengai, udah mati lebih mengai, tapi tak obeh lah. Tujuh tu. Duduk. Allahu akbar. Okay, geng. Support pertama geng. Jom. Kita tengok apa yang ada. Lama tak main ni. Aku ikan tak kenal aku dah. Aduh, pantengok, kirim balas dah. Tu, kirim balas. Baik tak jadi balas. Oh, ingat balas dah. Kecoh kiri ni, aduh. Kiri ni kecoh, ingat balas dah. Ampa tengok, weh, kiri mai. Mai tak jauh aku pun. Udang dah lepas. Udang dah lepas. Haa. Habis. Sipu pelantak minyak yang mengaik kot ni. Kau sipik tak buat bangla. Hei, mampu yang berang je kot. Dia ketuk dua kali. Ni? Mampu yang berang. Dia ketuk dua kali. Kuk. Nampak? Nampak. Mata kaki leo. Kalau tak buah pun jenis-jenis.
Naik dah sekok. Naik dah sekok. Boron baby. Ha, cikgu juga pembuka. Boron baby cikgu oi. Noh cakok. Cakok tengkoklah. Nah. Bor sambil teleponlah. Aduh. Hang tengok cikgu punya manis ah lesen. Tahu lesen manis, lesen manis. Lesen manis. Ho, oh, ni cikgu ni. Abang tu cikgu. Nampak buah ikan ni. Nampak buah ikan ni. Masak apa? Nak masak apa ikan ni? Tak. Cikgu boleh buat gulai. Allah, sangat sedap cikgu ikan nak kata. Sasak ni buat gulai cikgu. Ni. Dia makan tank teralik ke? Oh. Oh, Haji Duri. Ikan sini. Abang nak 9 buah ni. Apa? Patin. Ikan patin, geng. Ikan patin. Dia duduk ambil nyu. Ha? Enjin dia pula. Enjin 5 kuda lah. Oh, dekat lah. Oh, dekat. Dekat, geng. Si udang lah. Ni Haji Duri, geng. Haji Duri duduk balai udang kau ni. Ha. Apa nama CD punya geng ni? Haji Duri, ikan CD, geng. Balik lah, cik. Bye. Tak ada juga cikgu. Tak payah nak apa-apa. Macam mana cari dah? Pergi tiang las. Tak ada, kita belah. Balik belah. Okey. Kan tak ada aku cik jenap ke boron ke. Ada makan juga, ada makan. Oh. Ada. Ada cikgu. Allah. Oh, langin. Sok cikgu. Dekat sikit cikgu. Alhamdulillah. Tu saya tak macam ni. Ni tak macam ni. Dia kelihatan gue. Alhamdulillah, geng. Ada kat abang senang ni, tengok. Ni. Tak gumpal, ha? Tak gumpal, ha? Tak gumpal, ha? Cik tak gumpal, ha? Cik tak gumpal, ha? Oh, boleh senyum kan cikgu? Oh, boleh senyum kan cikgu? Alhamdulillah. Senangin saja, geng. Senangin saja. Lesen senangin ni. Cikgu boleh lesen. Lesen kerapu. Kita boleh lesen kenangin. Terbaik.
Mana, mana, mana dia? Maju, bantu. Dia sampai ni mati sendiri. Dia tak boleh hidup. Hidup itu mampu hidup start. Ah, okey geng. Assalamualaikum. Selamat dah sampai darat. Tapi hari ni dia bagi lesen je geng. Dia bagi lesen sahaja seorang seekor. Cikgu pun dapat seekor, aku dapat seekor. Lesen sahaja. Hal lain tak ada. Yang penting tak kumpau. Ah, yang penting tak kumpau geng. Cikgu kata yang penting tak kumpau. Tapi hari ni yang tak elok geng. Memang yang tak elok. Ayak keruh, keladak gila. Habis.